Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bola sepak. Selamat datang ke Stadium Darul Aman bagi menyaksikan pertembungan di antara Kedah Darul Aman B menentang pasukan Penang. Dua pasukan yang mempunyai misi yang tersendiri pada hari ini. Tiga mata pastinya mahu diraih oleh kedua-dua pasukan. Satu lambungan baik dengan tandukan yang ditepis dan dikeluarkan terus oleh pemain pasukan Penang. Sepakan penjuru yang tepat kepada Aiman Afif. Yang mahu disambar, mahu ditekan oleh Asifuah. Asifuah dengan satu peluang masuk. Tanpa kita menyangka, adakah Azraf ataupun Aiman Farhan, tetapi Kedah menggunakan senjata paling tajam mereka, Ebenezer Asifuah, untuk gol pertama di Stadium Darul Aman. Sepakan percuma yang digunakan sebaik mungkin. Empat jaringan setakat ini untuk Asifuah, satu rembatan yang cukup laju dan tepat ke sebelah kiri gawang. Aiman Farhan, peluang yang dihadang oleh Haziq. Dia melihat sudut itu untuk menghantar bola. Dan tekanan daripada Aiman Afif. Sambil Penang memiliki ruang yang cukup baik, yang dikeluarkan terus. Percubaan jauh, terbias dan tampanan daripada Syakir Daniel. Penang tidak mahu ke bilik persalinan dengan tangan kosong. Aziz Reza, tekanan. Kedah memiliki ruang ketika ini. Memerlukan satu tolakan baik pada Fazrul. Dia yang terus melakukan percubaan. Menerima umpanan daripada sebelah kanan. Bantuan daripada Izzuan yang cuba untuk masuk tolakan ke tengah. Dengan satu percubaan daripada Aziz Reza yang memiliki ruang sebentar tadi. Gerakan daripada sebelah kanan Izzuan. Fazrul Daniel. Sedikit tinggi melewati palang. Bola yang meluru jatuh sedikit tengah, yang mahukan anak-anak buahnya dengan jaringan penyamaan. Aidil cuba untuk masuk dengan satu percubaan, walaupun tidaklah begitu kuat, tapi meluru ke sudut sebelah kiri daripada Aidil. Melihat ruang, lencongan yang dilakukan, namun meluru segera Haziq untuk mengeluarkan bola. Dan tamat aksi di Stadium Darul Aman. Dengan keputusan akhir, Kedah Darul Aman 1, Penang 0.